Mungkin boleh ceritakan sikit apa maksud sebenarnya yang tak nampak. Jangan jangan jadikan apa? Jangan jadikan LW sama tiada value seperti kelab PS Riau. Tu maksud yang kami sampaikan hari ini. So saya harap owner di mana juga anda berada harap faham maksud kami. Okay, kita nak minta komen kita dulu macam mana sebab nampak boleh fight tapi mungkin player pun dah tak ada. Game pada saya lah, saya follow game Kelantan daripada awal tahun ni, season ni sampai ke hari ni 4-2 keputusan dia. Secara keseluruhannya saya masih tak puas hati lagi. Tapi kalau tengok pada game hari ni ada peningkatan lah berbanding game yang lepas lah, bertemu dengan Kedah. Yang kalah PDRM, kalah PDRM 4-1, kalah dengan Kedah, semua kalah 4-5 biji. Jadi game hari ni 4-2 tu bagi saya sepatutnya tak kalah game ni. Sebab kalau kita tengok tu kelemahan utama adalah di bahagian pertahanan dan penjaga gol. Di atas pun sama. Saya rasa squad ni memang kena reset daripada penjaga gol sampai ke penyerang. Sekarang ni kan ada dua side. Macam-macam cerita kita dengar. Sebagai fans ni apa rasa sebenarnya? Dua side tu maksudnya ada yang sokong, ada yang tu kalau kat Kelantan ni dia ada dua side sekarang ni. Satu orang kata set jalan terus. Satu lagi set nakir. Set jalan teguh tu faham-faham saja, set jilat lah. Bukan nak kata kita betul pun jalan terus. Ni set nakir ni. Dia pergi stadium daripada KL. Kami datang ni KL. Bukan dekat ni. Orang kata dengan masa duit. Duit, tenaga semua, hari cuti. Kan? Lepas tu lepas habis game balik sampai pukul 2-3 pagi. Lepas tu hasilnya macam ni. Kami tak kisah kalau kalah. Orang kata kalah tak teruk. Ada fight. Tapi kalau macam hari ni tak apa. Kalau macam hari ni kita tak rasa nak marah sangatlah. Tapi kalau sebelum ni kan, game sebelum ni kata pergi stadium tu menyakitkan hati. Jadi orang kata trust the process. Kami trust the process 3 tahun. Sebelum tu kami dah trust the process. Dari zaman BB kami trust the process. Daripada zaman Vida, daripada zaman Cikgu Rahim, daripada zaman Tan Sri Anwar Musa. Lepas tu kita dah start drop jatuh daripada 2016. Selepas 2015 final Piala FA lawan Lion 12, 2016 tu kita dah start drop. Tapi masa tu kami boleh accept lagi. Kalah-kalah pun kami boleh accept. Tapi tahun ni bagi kami dah terlampau sangat dengan macam-macam isu di luar padang, dalam padang, dalam padang, luar padang. Dia jadi penyokong pun kita boleh tengok, penyokong pun dah tahu hati isu gaji. Kalau ikut macam maksud player dengan scam fan tu apa maksud sebenarnya bang? Maksudnya player semua tak boleh pakai ke atau kena reset? Bukan masalah player dengan scam fan, apa maksud? Kalau ikut maksud ni, player jangan scam fan tu, maksudnya jangan hampakan harapan penyokong lah. Kami datang dari jauh ni kan, kami orang akan kata apa sah, korang ada option boleh pilih, tak payah datang tengok live, ada Astro Arena ada. Tapi sebab itu jiwa kami dekat sini, dekat stadium, apa pun keputusan, kalah menang ke, kami tetap datang. Tapi player kena bagilah yang terbaik. Walaupun orang kata tak ada kualiti, player tak ada kualiti, tapi tolonglah bagi yang terbaik untuk penyokong. Macam kalau abang boleh cakap dengan owner, presiden ke apa, abang cakap? Assalamualaikum dan selamat petang. Saya selaku penyokong Kelantan yang tak berpuas hati lah dengan keputusan hari ni. Memang kalah mati kan. Kalah mati ni ada menang dan kalah, ada perlawanan. Tapi sebagai owner diberi orang kata tanggungjawab, harapan yang tinggi kepada oleh penyokong kan, buat sesuatu sebelum keadaan ni menjadi lebih teruk. Kami dah rasa fed up sebenarnya, tapi fed up kami pun kami tetap pergi stadium. Tolonglah buat sesuatu sebelum bertambah parah sebelum teruk lagi keadaan dia. Tu je saya tak minta banyak. Saya penyokong biasa, rakyat biasa, marhain biasa, tak ada duit berjuta pun. Ni asyik-asyik duit ada beli. Tak, kami tak ada duit, tapi kami ada maruah, jiwa, semangat kami ke stadium. Ni je cara kami untuk menunjukkan sokongan kami, kesetiaan kami kepada kelab TRW FC. Perlu ke kelab ataupun owner buat potongan gaji 50% kepada player? Honestly tak setuju.
saya tak setuju potongan gaji tu 5%. Dia merendahkan moral pemain. Sepatutnya kalau player kalah ke, kalau KPI dia, kalau kalah tak dapat bonus tak apa. Tapi ni basic salary, gaji asas tu tak patutnya dipotong. Bukannya kita ni duduk zaman orang kata semi-pro. Ha, semi-pro ni profesional. Kenapa nak potong gaji? Kalau sekadar bonus kemenangan tak dapat tu saya boleh terima. Kalau 50% potong, kalau contohnya gaji tu player 5,000, dipotong tinggal 2,500 dengan komitmen pemain tu, ada komitmen rumah, komitmen keluarga, beli apa? Komitmen kenderaan. Dia nak main macam mana kalau dengan komitmen tu pun dia tak mampu. Kita pun sebagai orang yang kerja makan gaji pun kita faham. Tengah bulan dah sakit kan, bila seminggu lagi nak gaji ni kan. Ha. Jadi tak patut buat macam ni. Benda ni tak sepatutnya. Last daripada saya, adakah import kena tukar? Sebab nampak saya baca komen dong, memang macam mengharapkan sifu je yang main, yang bersungguh-sungguh. Ya, saya terus terang saya cakap, dalam pemain import Kelantan yang memang betul-betul main dengan passion, sifu, Mario. Yang lain saya bagi saya terus terang lah, boleh drop level player tu pantai. Tak standing dengan nama yang dibawa pemain import, tetapi permainan indah kabar dia rupa. Kita nak sebut pun tak apalah. Dah azan lah. Okey. Itu saja daripada kami. Sokong Kelantan. Okey.